resepi yang saya orang kata buat ni adalah saya menggunakan bahan-bahan daripada semula jadi. Barang-barang macam ketam, udang, kita ambil sendiri dekat Pulau Ketam. Kita tak ambil yang jenis frozen food punya. Segar daripada laut. Semua makanan yang kita sajikan, semua segar-segar belaka. Dan resepi yang orang kata saya buat ni, rahsia, tak boleh beritahu orang. Di mana kita menggabungkan resepi daripada Thailand, China dan juga Melayu. Ramuan-ramuan ni daripada nenek moyang saya sendiri. Kita gabungkan dan kita create satu rasa yang kat mana restoran luar takkan ada rasa sesedap macam saya punya restoran ni. Selain kita ada ikan bakar, kita juga ada steamboat ala-ala Thai. Yang paling penting, kita menyediakan lebih daripada 30 jenis seafood. Harga serendah RM29.90 je. Alakat dia pula, harga serendah RM3.80. Dah boleh makan dah dekat restoran Pulau Ketam ni. Bukan satu kuah, bukan dua kuah. Kita ada jenis 5 jenis kuah. Jadi kalau mana suka masam, boleh masam. Yang mana suka manis pun ada. Yang pedas semua ada. Kedai cantik, dekorasi cantik tapi harga berpatutan. Kita buat operasi bermula pukul 12.30 tengah hari sampai lewat 12.30 malam. Kita punya orang kata pengunjung pula daripada tengah hari sampai ke malam memang non-stop, memang ramai. Sebab orang kata makan kat sini rasa sedap sebab konsisten. Dan kita akan maintain rasa sampai bila-bila. Kita punya restoran Pulau Ketam bukan sedap tapi dah terlajak sedap. Kena cuba, rugi tak cuba.